Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Baik, so dalam video ni saya nak tunjukkan lead rotator ataupun smart rotator yang sistem smart rotator yang saya buatkan ini, dia berfungsi untuk kita rotate lah. Nama pun rotator, kita nak rotatekan phone number nak bagi kepada kita punya staff sale. Tapi dalam smart rotator ni, dia akan ada juga fungsi-fungsi untuk follow up dan juga update status secara auto. Alright, so macam mana dia berfungsi adalah saya letakkan kat sini. Kita cuba untuk, sekejap, sebelum tu saya perlu delete dulu nombor phone saya dekat sini. Okay, kemudian kita cuba untuk, let's say katakanlah customer tu baru masuk, dia letaklah kita punya keyword apa-apa tu nanti. Kemudian bot akan reply dekat dalam WhatsApp bot kita ni. WhatsApp bot kita ni dia akan reply. Kemudian dia akan beritahu lah dia dah pass phone number ni. So phone number tu akan automatic dia masuk dekat dalam kita punya Google Sheet yang ini. Dan kita punya staff sale juga akan dapat apa nama ni, email daripada chatbot kita. Okay, so dia akan dapat email, dia boleh klik dekat sini, which is dia dekat dalam ni, dia beritahu lah new lead ataupun old lead. Okay, sudah ada dua status kat sini, sama ada itu adalah lead baru ataupun itu adalah old lead, bermaksud return lead, lead yang lama yang dia contact semula. Alright, so adalah button kita ni. Okay, so kita boleh klik pada button ni, klik here to WhatsApp. Dan status dekat dalam Google Sheet ni, dia akan bertukar kepada ongoing dan juga last update yang akan bagi tahu. So maksudnya kita tahu berapa lama masa yang diambil untuk staff sale kita contact lead yang masuk itu. Okay, lead yang masuk. Right, so itu adalah salah satu features yang sangat bagus untuk kita monitor KPI performance ataupun kecepatan staff sale kita untuk menjawab untuk mereka contact semula kita punya lead. Dia tak buat secara automatik buat contact tu sebab kita tak nak. Kalau kita buat secara automatik, kita gunakan contoh bot untuk hantar mesej kepada customer. So bila customer bila customer reply dekat mesej tersebut, kita punya sasar tak ready lagi untuk menjawab soalan, untuk memberikan penerangan kepada mereka. That's why kita buatkan dia secara manual untuk staff sale kita. Apa nama ni, dia perlu klik pada button untuk mereka WhatsApp kepada customer, so that kita tahu yang staff sale kita itu buat kerja dan kita tahu apa status dia lah, berapa lama masa yang diambil untuk staff sale kita. So bila staff sale kita tu dia lambat reply, dia main-main dulu ke apa ke, kita boleh kurangkan lead untuk hantar kepada customer, kepada staff sale kita tu. Right, so staff sale kita juga dia boleh update kat dalam ni. Okay, yang bahagian ini nanti kita akan protected, which is tak boleh tukar nama. Okay, tak boleh tukar nama dan sebagainya lah. Nama tu memang dah tetap dah dekat situ. Hanya parents ataupun leader saja yang boleh tukarkan. Let's say kata nak bagi kepada Lisa, dia nak bagi pada orang lain pun boleh, tak ada masalah. Cumanya kalau ikutkan, kita memang akan protectedkan benda ni lah supaya tak ada berlakunya kecurian customer, sebab kita akan tengok based on PIC dekat sini. Kemudian Google Sheet ini akan diberikan kepada setiap staff sale lah. Okay, staff sale semua akan nampak benda ni dan dia boleh ubah status dekat sini sama ada reject ataupun follow up ataupun numbers not valid ataupun close. Okay, so numbers not valid ini hanya akan digunakan dekat dalam bot messenger. Let's say kita bawa lead tu masuk dalam messenger, bot dekat messenger tu akan minta phone number. Okay, so kadang-kadang kan ada juga nombor phone yang customer bagi tersilap nombor dan dia tak ada dalam senarai apa semua tu. Kita letakkan number not valid supaya chatbot ni dia akan follow up. Okay, dia akan follow up prospect numbers not valid dekat sini. Saya dah set upkan dia punya sistem follow up dia lah kat dalam ini, dan juga
kalau katakan kita tukarkan kepada close, so bila close, bot akan hantar pula follow up message untuk retention program untuk customer-customer yang dah pernah membeli. Jadi nak bagi tracking number ke apa ke, nanti kita akan tambah lagi lah function-function dekat belakang ini. Tapi ini adalah basic bagaimana smart rotator ini berfungsi.